baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nanti di hari kiamat, kata Nabi, akan ditunjukkan kepada aku ramai daripada umat manusia yang sedang dikawal oleh malaikat. Ada Nabi yang membawa ramai, ada Nabi yang membawa dua orang pengikutnya yang beriman, ada Nabi yang datang seorang saja. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, aku nampak, yakni Nabi memberitahukan, Nabi-Nabi yang diutus oleh Allah sebelum Rasulullah nanti di hari kiamat macam-macam pengikutnya, ramainya, sedikitnya pengikut atau ramainya pengikut. Kemudian aku nampak kumpulan ramai. Maka kata baginda Rasulullah, mungkin itu adalah pengikut aku. Kata Jibril mengatakan itu pengikut Nabi Musa. Lalu kemudian pengikut kamu tengok, kata Jibril, ditunjukkan kepada satu arah, nampak satu jumlah bilangan yang besar. Kata baginda Rasulullah, setiap mereka yang ada dalam kumpulan itu dapat membawa 70 ribu orang di belakangnya yang masuk syurga tanpa hisab. Kalau orang masuk syurga pakai hisab, dihisabnya itu pun susah. Ini interogasi daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Kita kalau dipanggil oleh Interpol, belum sampai kita dah gemetar dulu, apa kita punya silap dipanggil dengan intelijen. Ini berhadapan dengan Allah, kata Nabi, menuqishal hisab udzib. Siapa orang yang dipertikai oleh Allah, disoal siasat oleh Allah, itu soal siasat sudah merupakan azab. Minta kepada Allah masuk surga tanpa hisab, kalaupun mesti dihisab, baru minta hisab yang ringan, jangan minta hisab yang susah. Tapi jangan minta, kadang-kadang Tuan Imam berdoa, ya Allah masuk, hisablah aku dengan hisab yang mudah. Jangan tu Imam minta doa masuk surga tanpa hisab dulu. Nah, kalau nak dihisab, minta hisab yang mudah. Tapi jangan minta hisab dulu, minta masuk surga tanpa hisab. Lepas tu, kalaupun mesti dihisab, hisablah dengan hisab yang mudah. Sebab orang dihisab itu merupakan azab. Hisab, azab. Soal siasat, nikmat yang diberikan Allah akan disoal, bukan mudah berhadapan dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Walihada, kata baginda Rasulullah, sekian ramai itu akan masuk syurga dengan membawa 70 ribu tanpa hisab. Masuk syurga tanpa hisab, Uqasyah datang, ya Rasulullah, doakan saya salah seorang daripada mereka yang masuk syurga tanpa hisab. Kata Nabi, anta minhum, kamu adalah bahagian daripada mereka yang masuk syurga tanpa hisab. Sudah agak lama, seorang bangkit lagi, ya Rasulullah, doakan saya termasuk daripada golongan mereka. Kata Nabi, Uqasyah sudah mendahului engkau. Lambat, tak ambil peluang tadi ketika Nabi cakap itu masuk syurga tanpa hisab. Uqasyah langsung bangkit, doakan aku salah seorang daripada mereka. Nabi bersabda, engkau salah seorang daripada mereka. Dah lama, baru orang datang lagi, ya Rasulullah, doakan aku termasuk daripada mereka. Kata Nabi, Uqasyah dah mendahului engkau, dah sejuk itu peluang tadi, dah hilang dah. Idan Uqasyah seorang yang cerdik, kalau dapat peluang, tengok Nabi beri peluang, terus dia ambil. Dan demikian seorang mukmin, bila mana mendapatkan peluang, jangan tinggalkan peluang tersebut.